Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Anak berjasa disayang-sayangkan silap sedikit usah ditangankan. Salam perkenalan manila ucapkan semoga hubungan dapat dieratkan. Nama diberi Duratul Aulia binti Syarul Haizat, saya merupakan seorang pelajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Paya Besar dengan kod sekolah CEA4026. Membaca buku berbentuk ilmiah dan inspirasi merupakan hobi saya sejak dini lagi. Oleh kerana hal yang demikian, saya berasa amat teruja dan tidak sabar untuk mengulas buku yang amat menarik perhatian saya pada kali ini. Buku yang satu ini berjudul Hari-hari Terakhir Seorang Seniman karya Anwar Ridwan yang merupakan seorang sastrawan negara ke-10 dan merupakan penerima Sea Write Award 2002. Apa yang menariknya pada buku ini adalah ia merupakan edisi khas sastrawan negara yang merupakan pemenang hadiah pertama sayembara menulis novel Yayasan Sabah Gapena 1979. Karya beliau yang satu ini diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka dengan cetakan pertama pada tahun 1979. Serta telah diterjemahkan dan diterbitkan dalam bahasa Inggeris, bahasa Perancis dan bahasa Urdu. Belum lagi saya mulakan pembacaan, keadaan fizikal buku ini sudah pun memikat hati saya. Halaman buku ini berjumlah 189 muka surat serta dibahagikan kepada 13 bab. Tambahan pula, penggunaan saiz fon yang jelas dan saiz buku yang sederhana memudahkan saya membawa dan membacanya di mana jua saya berada berdasarkan pembacaan saya dapat saya tamsilkan bahawa buku hasil karangan Datuk Anwar Ridwan ini mengisahkan tentang hidup seorang seniman yang penuh dengan konflik jiwa. Watak utama dalam penulisan ini sudah tentunya seorang seniman yang bernama Hasan. Sang pelipu lara ini menjalani hidup bersama dua orang anaknya iaitu Senah dan Mat Junoh Pak Hasan bukanlah penduduk asal desa itu namun dia ditetap dilayan baik oleh penghuni kampung itu terutamanya Imam Mahali dan Ramli yang sudah menganggapnya keluarga mereka sendiri. Hampir setiap hari Pak Hasan akan meriwayatkan kisah-kisah dongeng seperti si Gembang dan Raja Dara sebagai pengisi malam para penduduk di rumah Pak Hasan. Walaupun pernah sekali adiknya memarahi dia kerana bekerja sebagai seorang tukang cerita yang tidak membawa apa-apa manfaat, dia tetap kekal dengan pendiriannya untuk mencari kepuasan dengan cara yang tersendiri. Namun pun begitu, masa yang berubah dan perang yang menghambat kehidupan terutama sekali sewaktu kedatangan Jepun ke Semenanjung berjaya menghakis audiens seniman ini. Lebih memilukan harapan Pak Hasan untuk mewariskan kesenian tradisinya kepada anak lelaki dia terkubur begitu sahaja disebabkan Mak Junoh mengalami kecacatan akal sejak berumur 5 tahun akibat demam panas yang tidak diketahui puncanya. Pohon pau tumbuh di pinggiran, di bawah pohon pendengar pun jaga. Malang sungguh nasib sang seniman sudah jauh ditimpa tangga. Malah petaka Pak Hasan bertimpa dengan kejadian anak perawannya telah dilagut keperawanannya oleh seorang lelaki yang tidak dikenali. Bukan itu sahaja, Pak Hasan telah ditinggalkan kesepian oleh kedua-dua anaknya tanpa jejak. Yang lebih menghayat hati, seniman malang ini meninggal dunia tanpa seorang pun di sisi melainkan akar-akar merbau berselirat yang gambarannya seakan-akan sepohon beringan songsang yang terdapat dalam dongeng yang pernah dikongsikan Pak Hasan berkesan memberikan makna mendalam kepada hati pembaca seperti saya. Antara pengajaran yang saya dapati secara keseluruhan dalam karya ini ialah anak-anak muda sewajarnya berganding bahu melanjutkan kesenian tradisi kaum sebagai bukti kecintaan diri terhadap budaya yang dimiliki kerana medium inilah yang membentuk kepribadian belia yang mulia secara tidak langsung. Hal ini kerana kebanyakan tradisi yang diwariskan terbukti mampu mendidik seseorang untuk berbahasa dengan lebih sopan secara lisan seperti sop, seperti pantun atau seloka yang turut terselit nasihat yang berguna. Selain itu, pendekatan dunia seni dan idealnya dalam sesebuah komuniti dalam negara amat penting untuk diterapkan bagi melahirkan masyarakat yang lebih kondusif secara abstrak dalam menongkah arus kemajuan. Pendekatan yang diberikan daripada buku ini amat sesuai dengan tahap pembacaan pada peringkat umur saya. Manakah tidak, Penggunaan bahasa yang sesuai memudahkan saya mengerti pahit manis kehidupan Pak Hassan. Malahan, Datuk Anwar Ridwan turut menunjukkan kebolehan beliau dalam mengetengahkan realiti kehidupan seorang pecinta budaya dalam menegakkan tiang seni di kala hidup dilanda bala yang ngeri. Sememangnya, buku Hari-Hari Terakhir Seorang Seniman ini wajar dibaca oleh orang ramai tanpa mengira faktor usia. Terutama sekali, anak muda dalam mencari inspirasi, keisafan diri dan erti Keindahan warisan seni yang wajar difahami dengan lebih empati. Hah, nampaknya masa tidak mengizinkan saya bercakap dengan lebih panjang. Dengan itu saya akhiri pertemuan kita pada kali ini dengan serangkap pantun. Mendayung sampan hingga ke hilir, berjalan kaki ke pekan nia. Begitulah riwayat seni mata pinggir, penglipu lara, penghias dunia. Sekian daripada saya. Terima kasih.